yang mentadbir sekalian alam. Allah yang mentadbir hidup kita. Allah yang memutus segala urusan kita. Kita hanya berusaha sahaja. Allah jualah yang menentukan. Kita diberikan oleh Allah pinjaman nikmat, bukannya pemilikan nikmat. Dan apabila Allah pinjamkan, janganlah kita rasa kita memiliki, supaya bila kita ditarik kembali nikmat tersebut, kita boleh melepaskan dengan redha. Kita bersyukur di atas pinjaman nikmat yang masih Allah kekalkan, dan kita redha dengan pinjaman nikmat yang telah Allah tarik dalam hidup kita. Dan setiap kali kita redha, maka Allah akan menggantikan dengan yang lebih baik di dunia dan juga di akhirat. Segala puji bagi Allah yang telah menghimpunkan kita para wanita sekalian berada dalam satu majlis yang bermula dengan bacaan maulid. Dan bacaan maulid tersebut, jika kita hayati maksud, ia berkisar tentang kisah sirah Nabi SAW, pujian-pujian ke atas baginda Nabi dan sirah tentang kelahiran, pembesaran, ibu susuan, sahabat-sahabat Nabi, tentang susuk tubuh Nabi dan sebagainya. Cuma sebab kita orang Melayu, kita tak faham. Jadi kita bersemangat baca bunyi orang bersemangat, kita pun bersemangat jugalah. Kita boleh sambut bila sampai rangkap sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada kakak kita, musimat kita yang sallu ala nabi, gitu kan. Dia kena ada suara tertentu tu baru jadi tu kan. Sekali lagi. Silakan. Ya, kalau halus-halus tu dia punya rasa apa ya, bukan debaran tapi semangat tu berbeza. Muslimat sekalian, majlis maulid adalah salah satu daripada taman-taman syurga Allah, kerana hadis yang menyebutkan tentang taman syurga Allah itu saya dah bagi salam belum? Dah Masya Allah. Sebab dua lah kalau kita mulakan ucapan Bismillah bagi salam. Ada bagian sebagian ulama kata salam Bismillah. Jadi mana-mana dulu pun boleh lah. Hadis Nabi SAW, "Idza marartum bi riyadil jannah fartau." Apabila kamu melewati taman syurga maka singgahlah. Fama riyadil jannah. Sahabat bertanya, di manakah itu taman syurga? Nabi menjawab, hilaku zikr, iaitu hilaku ni halaqah. Sebut halaqah kita faham bulatan ataupun perhimpunan zikir. Jadi jawapan Nabi tu umum, apa-apa perhimpunan yang mana di dalamnya ada majlis zikir, ataupun himpunan itu mengingatkan kita kepada Allah dan mengingatkan kita kepada Rasulullah, maka itu semuanya adalah taman syurga. Kalau kita nak kupas tentang keberkatan dan fadilat majlis maulid, sangatlah banyak. Kerana tujuan majlis maulid adalah untuk mengingatkan kita kepada Rasulullah SAW. Dan kesan yang terhasil daripada hadirnya majlis maulid, bertambah cinta kepada Nabi, dan kesan yang lebih baik adalah kita menyambung perjuangan Nabi SAW, dan kita menghidupkan sunnah Nabi di rumah kita, dan kita juga mengikuti sunnah Nabi sebagai seorang wanita. Kita bimbang ramai wanita yang bersemangat istiqamah dengan majlis maulid, tetapi akhlaknya tidak mengikuti akhlak Nabi di rumahnya. Akhlaknya tidak mengikuti akhlak Nabi di dalam pergaulan sehariannya. Jadi itulah antara matlamat dan tujuan besar majlis maulid. Dan kita dapati orang yang hadir dan istiqamah majlis maulid, lama-lama dia menjadi seseorang yang sangat lemah lembut, penyayang, berubah menjadi akhlak yang lebih baik. Paling utama dengan ahli keluarga. Kalau kita muslimat, dengan suami. Sebagai ibu pula dengan anak-anak. Jika kita masih lagi di peringkat baik bila dalam majlis, tapi dalam dunia sebenar, iaitu dunia kecil kita, iaitu keluarga, itu dunia sebenar, kita masih lagi tidak boleh berubah jadi lebih baik. Maka kita kena tanya diri kita, tujuan apa kita berada di majlis maulid dan kenapa kita belum mampu berubah jadi lebih baik. Dibimbangi niat kita itu tidak benar kerana Allah dan Rasulnya. Bila kita betulkan niat, ya Allah, hadir majlis maulid, majlis ilmu, nak betulkan diri, insya-Allah kita dapat betulkan diri. Tapi ada orang keluar majlis ilmu duk betulkan orang je. Terbuka mata dia untuk melihat aib orang lain, bukan untuk melihat aib diri. Terbuka matanya untuk lebih kepada dunia, bukan kepada akhirat. Sebab itu biasanya saya sendiri pun kalau lepas kuliah, lepas ceramah, masuk je kereta, antara perkara pertama dibuat akan mesej encik suami. Sebab masa kita menyampaikan tu, kita ada rasa bersalah dengan suami. Kita akan ada rasa, pagi tadi macam ada tak kena, semalam mungkin ada tinggi suara. Dia akan ada rasa, walaupun tajuk disampaikan tak berkait pun dengan suami isteri, tetapi kita boleh rasa, ya Allah, aku sedang dilihat baik oleh manusia yang hadir. Tetapi hakikat diri kita sebenar ada dalam dunia kecil kita, itu di rumah. Sebab itu Nabi SAW bersabda, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang paling baik, yang paling sempurna iman, yang paling baik akhlak di kalangan kamu adalah orang yang paling baik dengan ahli keluarganya. Dan akulah orang yang paling baik dengan ahli keluarga. Muslimat, nak buat baik pada sahabat, pada kawan, tak sesusah nak buat baik pada suami. Betul tak? Betul. Nak memaafkan kawan lebih mudah. Kawan tu baru mukadimah je, saya nak minta jangan cakap. Macam tu. Baru mukadimah, saya sebenarnya nak minta, saya memang dilahirkan pemaaf. Saya dah lupa dah benda tu, jangan sebut. Tak ada apa, benda kecil. Tapi susahnya nak keluar perkataan maaf atau minta maaf. Kadang walaupun sebenarnya kita salah, kita akan pandai pusing, akhirnya suami rasa bersalah, akhirnya dia kena mengaku salah. Masya Allah. Muslimat sekalian, susahnya kita nak istiqamah buat baik pada anak-anak. Betul tak? Bila anak tu menguji sabar kita, anak besar dah menantu, cerita lain pula. Susahnya kita nak buat baik pada adik-beradik, ini lagi susah. Birthday kawan-kawan kamai lagi, siap buat majlis, beli hadiah mahal, tak berkira. Kawan tijannah, kita berpimpin sampai syurga. Tapi adik-beradik bagi kek pun dalam telefon je. Sama dia lain, masa bagi gambar kek kan. Kau nak apa? Nak kereta, cari gambar kereta, send. Kau nak Ferrari kan, ni kereta untuk kau. Subhanallah, kita baru masuk tahun baru Islam kan. Orang yang menjaga hubungan silaturahim, Allah mencintainya, asbab cintanya kepada saudara kerana Allah. Ini hadis yang sahih. Ada seorang lelaki, Nabi bercerita, dia sedang menempuh jalan nak pergi ziarah keluarga dia. Bukan kawan-kawan ya, ahli keluarga. Lalu Allah perintahkan malaikat supaya pergi bertanya, kenapa dia pergi? Sebab nak pinjam duit ke? Kok ada urus sebab nak makan ke apa? Lalu bila malaikat berupa manusia tu bertanya, lalu dijawab, aku pergi kerana Allah. Aku menyayangi saudaraku kerana Allah. Lalu malaikat itu berkata, kerana kamu mencintai saudaramu kerana Allah, maka Allah mencintaimu. Kita kadang-kadang kawan sakit, kita cepat datang. Ahli keluarga sakit pun sama, WhatsApp je, moga sihat dia, apa-apa update. Macam tu kan, tunjuk kita ambil berat. Tapi tak ramai yang sanggup drive sebab ziarah ada keluarga sakit. Tak ramai bila dengar ahli keluarga sedang susah, dia orang pertama yang nak transfer. Bila hari lahir adik-beradik, dah ramai yang tak bagi hadiah, sedang hadiah adalah sunnah Nabi. Subhanallah, kita kadang lebih mengutamakan jiran. Sedangkan Nabi SAW bersabda, Allah berputus kepada sesiapa yang berputus. Berputus apa? Silaturahim. Sebab hubungan silaturahim ni, hubungan rahim ni, adik-beradik, mak saudara, sepupu, sepapat ni hubungan rahim lah ni. Yang berkait dengan rahim atuk nenek apa semua ni. Hubungan ini diuji keikhlasan kita. Diuji dengan peristiwa-peristiwa pahit yang berlaku antara adik-beradik. Dulu kita susah, mak saudara tak tolong. Sekarang sepupu kita susah, dia anak kepada mak saudara tu. Sampai anak dia pun kita tak rasa nak tolong. Dulu mak dia kita susah, nak pergi sekolah tak dibayar yuran, mak kita pergi minta tolong dia, dia tak nak tolong. Dia ada dendam, dia ada kebencian dalam keluarga. Jadi kita yang hadir majlis maulid dan majlis ilmu, sepatutnya hati kita dah semakin lunak dan semakin pemaaf dan semakin lembut, supaya jadi contoh. Inilah hasil daripada majlis yang memuji-muji Rasulullah dan akhlak baginda, yang bernekat untuk menjadikan Rasulullah sebagai contoh tauladan. Allahu Akbar. Itulah mukadimahnya. Muslimat sekalian, sebab dibimbangi ia jadi fitnah, ujian. Ujian orang suka majlis ilmu dan majlis maulid, bukan dia tak datang. Sebab dia memang suka, dia selalu datang. Ujiannya adalah bagaimana dia nak beramal dengan majlis ilmu dan majlis maulid. Sebab itu istidraj ni, istidraj berbeza-beza. Pernah seorang guru, dia tegur saya, dia kata, "Ustazah, istidraj ni biasa yang kita faham adalah orang ni diberi nikmat tapi mungkar kepada Allah. Hidup dia elok je, baik je, bahagia je, kaya raya je, tak solat, tak tutup aurat, tapi elok je semua." Itu istidraj yang kita faham. Tapi istidraj yang tersembunyi bagi orang yang dah sampai kepadanya, pergi kepada hatinya, pergi kepada akalnya, ilmu ni sekian-sekian, tetapi dia tidak mampu untuk mengubah dirinya dan tak mampu untuk meningkatkan akhlaknya, pengetahuannya, keinsafannya, muasabah dirinya. Itu juga istidraj. Faham maksud saya? Istidraj ni kita duk rasa, kita tak ingkar perintah Allah, tak buat maksiat, insya-Allah kita tak kena istidraj. Tapi apabila ilmu dan kita berbangga dengan banyaknya majlis kita hadir, ramainya guru kita dan guru-guru kita pula orang-orang hebat dan mulia, maka itu juga jika kita tak berubah jadi hamba Allah lebih baik, manusia yang lebih bermanfaat, maka itu juga salah satu bentuk istidraj. Nauzubillahi min zalik. Alhamdulillah, terima kasih ya kepada penganjur iaitu Richiamo Coffee Taman Wilox Rawang Selangor. Terima kasih pada Bonda Khadijah. Saya rasa saya dah ingat Bonda Khadijah masa Richiamo perasmian Richiamo Mart. Richiamo Mart di mana? Di Bangi tu. Sebab masa tu Bonda Khadijah ni yang santuni kami dan dukung baby dia, anak ke-8, masya-Allah. Terima kasih membacakan doa Ustazah Nuliana Yunus. Ustazah. Minta maaf Ustazah. Dah bertukar. Tadi Ustazah Salwani. Ustazah. Ni Ustazah? Mam Sita. Tapi bila pakai macam ni Pak Ustazah belaka ni. Ustazah. Kita ada wakil. Ustazah di rumah. Ustazah di rumah. Betul. Kan kat rumah memang semua penceramah belaka ni kat rumah. Hai. Tak sempat suami nak nyelik sikit, dia sambung panjang lagi. Sebagaimana nak sabda Nabi SAW. Dia gitu. Suami dia baru nak menyelik, salu ala Nabi. InsyaAllah. Okey, tak apalah tu kan. Memang pun kita lah Ustazah kat rumah. Terima kasih pada Madam Nor, Richiamo, pengarah Richiamo Coffee, Bonda Khadijah, Ketua Komunikasi Korporat, Firqah Mahabbah, nama kumpulan Qasidah, para sahabat Madam Nor, muslimat yang hadir ke lokasi setia menuntut. Madam Nor ni pengasas kepada Richiamo ya? Maksudnya dia suami isteri kan, pengasas Richiamo. Masya Allah, saya tak tahu pula rupanya di bawah rangkaian Richiamo ni buat majlis macam ni di Richiamo. Dah banyak kali ke kali pertama ni? banyak kali. Memang dibuat di Richiamo lah. Oh, Masya Allah, Alhamdulillah. Saya nak mulakan dengan satu cerita yang dikisahkan oleh Nabi SAW. Sebab di hadapan saya ni ramai para peniaga wanita, businesswoman. Betul? Ramai jutawan depan saya ni. Rupiah lah Ustazah, rupiah. RM pun ya, insyaAllah. Subhanallah, nama siapa dah kita punya artis ni ya? Selip. Ha, Wan Syamila, betul lah. Ya, Masya Allah. Kita lebih kuasa bahaya kot kan? Ke saya adik, ke saya kakak? Kembar lah. Ha, Masya Allah. Yalah, kita juga dihiburkan dengan bakat yang Allah kurniakan. Masya Allah, cerita dulu. Masya Allah, sekarang. Maksudnya, dulu-dulu kita tengok TV je kan? Pelakon dan penyanyi kan? Pelakon je, bukan oh kat rumah, Masya Allah. Kat sini boleh lah, kejap lagi. Masya Allah, muslimat sekalian. Alhamdulillah, saya rasa ramai lagi ni cuma macam artis belaka ni. Artis kat rumah. Kan banyak berlakon kat rumah, betul? Ya, betul. Padahal bukan sakit kepala sangat, tapi depan suami macam apa lah buat sakit kepala tu kan. Kat pejabat, okey, boleh tahan sakit ni. Tapi kat rumah, oh sakit tu. Lepas tu, hari tu tak masak. Dia pandai, pun pandai berlakon. Bang, saya bukan tak ada masak, tapi hari ni entahlah kenapa sakit urat, sakit badan, penat betul lah. Padahal dia dah keleka tengok TikTok sebelum tu. Dia duduk layar video-video sampailah, ui tak sempat dah nak masak. Tapi dia takkan mengaku, bang tadi saya tengok TikTok 2 jam, FB 1 jam, saya baca komen-komen, depan bawah komen pun saya baca, menyebabkan saya tak sempat masak. Oh, janganlah perempuan nak jujur macam tu kan. Dia buat muka tak lagak apa semua tu. Kita order. Suami pun yekan je lah, tak buat siasatan. Tapi orang perempuan, dia akan siasat suami dia. Bang, kenapa awak lambat hari ni? Jam, saya dah check tadi. Trafik tak ada merah. Baru cakap betul-betul sebab apa. Gitu. Jadi, Masya Allah, muslimat. Tu yang saya kata, kita artis di rumah. Kita lah pelakon, kita lah penyanyi, semualah. Masya Allah. Alhamdulillah, saya nak mula kisah. Nabi SAW di hadapan para sahabat cerita. Ini hadis yang sahih. Nabi bersabda, sesungguhnya ada si fulan, Nabi kata, Dia mendengar ada suara daripada langit memerintahkan awan supaya menurunkan hujan di kebun si fulan. Maksudnya awan ni disebut nama. Bukan awan, ada suara yang perintahkan awan untuk bergerak dan menurunkan hujan kepada pemilik kebun yang disebutkan nama. Lalu yang dengar suara ni, dia ikut pergerakan awan, di mana awan tu berhenti dan di mana awan itu turunkan hujan. Kita kalau hujan turun ni, dia akan meratalah kepada satu kampung atau satu daerah. Tapi pelik benarlah kalau hujan tu turun atas-atas rumah kita saja. Ini luar biasa sangatlah. Tak benar berlakulah. Tetapi dalam kisah ini, bayangkan memang dikhususkan untuk si fulan itu. Lalu hamba Allah yang dengar ni, dia pun pergilah. Dia pun pergi lalu bertanya, benarkah kamu nama sekian-sekian? Orang tu berkata, ya saya. Kerana saya mendengar ada suara yang perintahkan awan ini tu turunkan hujan di kebun kamu. Lalu si fulan ni bertanya, apa amalan kamu? Siapakah kamu? Wali Allah ke siapa ni kan? Istimewa sangat. Dia kata, saya buat biasa je, amalan pun biasa saja. Cuma apa yang dia lakukan istiqamah ialah setiap kali dia dapat hasil daripada kebunnya ataupun perniagaannya. Ni perniagaan plantation lah ni, peladangan, pertanian kan. Apa yang saya buat ialah saya akan bagikan kepada 3 bahagian. Sama banyak 3 bahagian. 1/3 untuk nafkah diriku dan keluargaku. 1/3 lagi adalah untuk rolling modal. dan 1/3 lagi adalah untuk sedekah fi sabilillah. Kalaulah kita dapat untung 100 bulan tu, kita dapat 100 ribu, bukan 100 ringgit ya. 100 ribu dapat untung bersih, agak-agak berapa bahagian kita ambil untuk kita? 90 ribu lah kan. Kita mungkin ambil 90 ribu. Untung bersih ni modal pun kita dah ada pusing nak. Mungkin sedekah 10 ribu tu pun dah besar dah bagi kita. Mungkin sedekah 1 ribu ataupun 2 ribu. Wallahualam. Sebab bila untung besar ni, kita punya nafsu pun besar, betul tak? Sebelum tu duk tangguh-tangguh, tunggu. Sampai target. Keluarlah satu handbag. 10 ribu ke, belah ribu ke, contoh. Bukan kat sini ya. Sila terasa ya. Contoh saja. Keluarlah kereta baru. Tak ada salah beli handbag mahal, tak ada masalah. Biarlah nilai yang kita keluarkan untuk sedekah juga jumlah yang besar. Sekiranya kita keluarkan jumlah yang besar untuk kepuasan diri kita, untuk reward diri kita, biarlah seimbang juga dengan sedekah sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di atas nikmat yang begitu besar Allah beri. Dia bahagikan 3. Bukan senang untuk 100 ribu bagi 3. Jadi 30 ribu diri sendiri, 30 ribu balik pusing modal, 35 ribu nak bagi infak. Allahu Akbar. Tetapi orang yang begini, seolahnya Allah atur rizki memang khusus untuk dia, ditujukan kepada dia. Saya ada baca kisah benar. Saya tak ingat hartawan ini, jutawan ini di negeri mana, negara mana, tapi bukan Malaysia. Hamba Allah ini milioner ke bilioner, wallahualam. Masa dia set up perniagaan, adalah beberapa orang board director kan, BOD ataupun CEO. Tapi salah satu CEO tu dia namakan apa? Tak sesuai lah, bukanlah secara undang-undang pun ditulis muslimat. Tetapi salah satu CEO-nya adalah Allah wa Rasulih. Seolahnya bila mesyuarat mesti dilibatkan Allah dan Rasul. Setiap keputusan Allah redha tak ni? Rasulullah suka tak ni? Dan bila dapat keuntungan, mesti portion dibahagikan. Contohnya ni 30%, 30%, 30%. Setelah itu perniagaannya berkembang sangat pesat, sangat maju. Dia tukar pula 1/2, separuh adalah untuk Allah dan Rasulnya, sedekah, infak, wakaf, fi sabilillah dan sebagainya. Dan separuh dibahagikan sama rata lah bagi dia, bagi beberapa orang CEO. Setelah berlalu sekian lama, perniagaannya, tak ingat perniagaan apa, berkembang sampai peringkat dunia, international, sekian-sekian. Mereka membuat keputusan 100% fi sabilillah. 100% fisabilillah, dan mereka terus bekerja kerana menikmati nikmat yang begitu banyak, sihat apa semua, anak-anak semua baik-baik, soleh-solehah. Kemudian mereka cukup, maksudnya rizki yang Allah beri tu pun berganda, walaupun mereka dah tak ambil dah bahagian profit tu. Kalau setahun sekali kiraan tu dah tak ambil dah, semuanya Allah wa Rasulih. Allahu Akbar. Saya sebut begini muslimat sekalian, sama ada kita makan gaji, kerja makan gaji, suami kerja makan gaji, ataupun kita berniaga atau suami kita berniaga, pastikan kita berniaga dengan Allah Subhanahu Wa Taala, melibatkan Allah dan Rasulnya. Saya nak pujilah tindakan Richiamo mengeluarkan belanja untuk buat majlis ilmu ni, dan mereka juga adalah pasangan yang banyak juga menyumbang kepada gerak kerja dakwah. Dan saya percaya yang hadir semua ini juga adalah pencinta dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, terima kasih pada Firqah Mahabbah. Kita masih mukadimah lagi ya. Tak habis lagi baca soltation ni. Firqah Mahabbah maksudnya kumpulan yang namanya Firqah Mahabbah. Semangat kamu ketuk, saya nak ketuk juga tadi ya. Orang muda, adik-adik ni ha. Tapi mereka dah menjadi ahli qasidah, mahabbah Rasulullah. Para sahabat Madam Nor, muslimin-muslimat yang hadir. Okey. Tajuk kita ialah fitnah wanita akhir zaman. Macam mana? Ujian wanita akhir zaman. Macam itulah. Wahai wanita muslimat sekalian, kalian, kita ni tak berhias pun cantik, tak berhias pun seperti berhias. Kerana memang wanita itu sendiri perhiasan. Betul atau tidak? Wanita tak berhias pun memang indah, cantik. Kerana wanita itself tu, dirinya itu perhiasan. Kalau kita kata perhiasan yang kita suka apa? Barang kemas, gelang, betul tak? Kita pakai gelang cantik, kita perlu hias lagi tak gelang tu? Tak payah dah. Bukan lepas pakai gelang kita pun cat-cat, color-color ataupun pakai minyak wangi, tak. Sebab dia perhiasan, memang fungsi dia adalah untuk memberi keindahan. Tak perlu menambah dah keindahan di atas gelang emas tu. Begitulah wanita yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Ad-dunya mata', dunia ini indah, perhiasan. Wa khairu mata'i dunya, dan sebaik-baik, seindah-indah perhiasan dunia, al-mar'atu salihah, iaitu wanita yang salihah. Masya Allah, wanita yang salihah. Jadi siapa kat sini ni wanita salihah? Angkat tangan. Oh, laju angkat. Angkat je semua. Mari kita perasan sama-sama. Okey, Masya Allah. Mudah-mudahan itu adalah satu doa, supaya bila kita angkat tu, kita sedang beri komitmen. Kita bukan perasan, kita nak jadi wanita solehah ini. Muslimat sekalian, Nabi pernah ditanya, siapakah itu wanita solehah? Nabi menjawab, iaitu apabila kamu memandangnya, hati kamu senang. Masa ni Nabi melihat para lelaki mula leka mengumpul harta. Para lelaki ni sibuk bekerja, cari harta, sibuk meniaga di kalangan para sahabat. Masa berjuang-berjuanglah. Tetapi sebahagian masa lagi disibukkan dengan mengumpul harta. Lalu Nabi pun berkata di hadapan para sahabat. Nabi bukan melarang, bukan Nabi kata salah, berdosa, maksiat, cintakan dunia. Tak, Nabi tak menghukumkan begitu bagi orang yang sibuk bekerja, berniaga untuk mengumpul ataupun mencari harta, tak. Tapi Nabi beri satu motivasi kepada para lelaki. Nabi kata, maukah kamu aku beritahukan apakah harta yang paling berharga? Lalu para sahabat tertariklah sebab Nabi mula dengan soalan, maukah aku beritahu kepada kamu apakah harta yang paling berharga? Sahabat bertanya, apakah itu ya Rasulullah? Rasul kata, wanita yang solehah, isteri yang solehah, itulah harta paling berharga bagi kamu. Supaya Nabi nak ingatkan pada lelaki, bagi fokus pada isteri kamu, didik isteri kamu, bagi apa yang isteri kamu perlukan, supaya dia boleh tunduk kepada kamu, taat kepada kamu, lembut kepada kamu. Kamu boleh tundukkan. Orang perempuan ni dia tunduk dengan apa? Dengan duit ke? Dengan kasih sayang. Orang lelaki kalau cakap I love you sekali 20 tahun yang lepas dah cukup dah bagi dia. Masa ayah kat nikah tu lah kita cakap I love you. Kalau sebulan tak cakap I love you, lelaki tak ada masalah. Ada ke suami masing-masing minta, awak tak cakap I love you, cakap sekarang? Tak ada kan? Maksudnya orang lelaki macam tu lah. Apa yang kita beri kasih sayang bagi dia dah cukup dah tu. Orang perempuan cukup tak, kalau boleh hari-hari. Orang perempuan belayannya adalah kasih sayang. Masya Allah. Itu bukan fitnah, itu bukan ujian, itu fitrah. Kalau lelaki boleh beri keperluan fitrah wanita ni, kasih sayang, sekadar bagi WhatsApp, okey tak kerja tu, oi dah gembira sangat dah. Awak dah makan belum? Ui, dia punya rasa nak melompat tu. Ui, suami tanya dah makan belum? Masya Allah. Kan? Lagi kalau dapat, I love you, I miss you, I need you, I want you. Ay, lagilah tak sabar nak balik muslimat. Dia punya bahagia gembira tu sepanjang perjalanan senyum. Terbayang dah nak masak apa special hari ni. Maksudnya, nak memberikan keperluan fitrah wanita ni sebenarnya tidak memerlukan duit yang mahal, harta benda. Tapi kalau dapat, itu bonus lah. Itu tambahan. Dan bahkan ada orang dilimpahkan kekayaan tapi tak dapat kasih sayang. Wanita ini hidup dalam kesedihan. Akhirnya, duit tu boleh menggembirakan tapi bukan membawa kebahagiaan. Gembira, boleh beli apa yang kita suka, tapi bahagia itu adalah satu makam yang berbeza. Muslimat sekalian, Masya Allah, bila Nabi kata wanita isi solat itu harta paling berharga bagi kamu, supaya lelaki beri tumpuan untuk membentuk mendidik wanita. Dan Nabi menyebutkan ciri-ciri wanita yang solehah adalah apabila kamu memandangnya, kamu rasa senang hati kepadanya. Kedua, Nabi sebut, apabila berada di rumah, dia mentaatimu. Dan apabila kamu tidak ada di rumah, dia menjaga maruah dirinya. Itu yang Nabi sebut dalam satu hadis, tiga ciri wanita salihah. Sekarang tiga ciri ada tak pada kita? Suami pandang kita senang hati kah? Ya. Ke dia tak pandang lama dah, kalau cakap pun dia tengok muka? Ha, kena jujur, dan kalau berani tanyalah dekat suami balik ni ya. Awak tengok saya sejuk tak? Ha, sejuk tak hati awak tengok saya? Suami pun tanya, nak jujur ke? Tak jujur. Ha, awak pandang saya senang hati ke susah hati? Awak jadi tenang ke jadi segabut? Ha, subhanallah. Macam mana kita muslimat kadang-kadang dengan kawan-kawan senyum manja. Kalau kerja kat pejabat dulu, pagi sampai petang boleh senyum, walaupun penat, walaupun stres. Keluar daripada bilik bos, kena marah dengan bos, jumpa kawan-kawan senyum juga, senyum. Kau bukan kena marah ke tadi? Tak apa, aku redha. Kan? Aku memang dilahirkan penyenyum. Ha, memang senyum. Balik kerja pun okey, bye dah. Masya Allah, jumpa besok. Fight. Ha, gitulah. Semangat ni sama kawan-kawan. Sampai rumah, air muka berubah, suara pun berubah. Sampai rumah, bang, saya tak lagak ni bang. Awak jangan cari pasal ya. Bagi warning. Saya nak masak ni. Awak lainlah balik duduk. Awak ada keluarkan lauk? Tak ada. Kalau awak keluarkan tadi, dah boleh masak terus tak? Takkan saya kena cakap semua bang. Awak boleh fikir sini, awak keluarkan ayam ke ikan, saya terus masak. Ya Allah. Oh, sebut nama Allah tu. Allahu Akbar. Awak dah minum air, tengok air dah minum. Saya letak je beg tu ke dapur. Ah, dah start dah. Kan penceramah, betul kan? Okey, muslimat. Macam mana kita nak ada minda bila nak balik rumah? Inilah wajah yang paling manis yang kita nak berikan. Wajah paling manis, suara paling indah, paling lunak, paling lembut. Masya Allah. Sebab kita terbalik ni, pagi di pejabat lain, untuk orang luar lain, untuk ahli keluarga lain. Kalau kata, yalah Ustazah, kalau suami tu menyenangkan. Ini suami entah apa-apa Ustazah. Tak adanya rasa nak senyum ke, nak cakap lembut ke. Dia beri syarat untuk jadi wanita salihah. Syaratnya adalah suami kena baik dulu. Suami kena betul dulu. Suami kena sebagaimana yang dia nak. Ramai-ramai wanita yang faham menjadi wanita salihah itu ada perjuangan utama wanita. Maka dia tak beri syarat sebab dia tahu kalau dia berubah itu untuk dirinya. Dan dia tak letak syarat berubahnya adalah apabila suami begini-begini baru dia jadi macam ni. Bang, kalau betul awak, betul lah saya. Sekarang awak sendiri tak betul bang. Oh, awak pun semayang lambat. Sebab tu saya nak semayang lambat. Awak tu azam main telefon lagi. Saya apa tak lagi. Awak pun tak berzikir. Saya saya nak bang, saya nak. Tapi awak telah membuatkan saya jadi. Ay, Masya Allah. Sedangkan kita, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap daripada kamu, Nabi kata ada pemimpin, kamu akan ditanya akan kepimpinan. Yang memimpin diri kita ada diri kita. Sebelum pergi kepada ibu ayah ke suami ke, sebab Allah beri kita akal. Allah beri kita hati nurani. Kita sendiri boleh fikir baik dan buruk, dosa dan pahala. Setiap orang menanggung beban dosa, beban nikmat pahala yang dibuat. Masya Allah. Tetapi dalam selepas itu barulah pergi kepada tanggungjawab suami, tanggungjawab isteri, tanggungjawab ibu ayah dan sebagainya. Bezalah kalau anak kecil, betul lah ibu ayah bertanggungjawab sepenuhnya. Kita sekarang dah dewasa, sama menua juga dengan suami kita. Betul kan? Wahai muslimat sekalian, Masya Allah. Yang pertama tadi tu Nabi kata, apabila kamu melihatnya, kamu rasa senang hati. Dan yang kedua, apabila berada di rumah dia mentaatimu dalam perintah-perintah yang wajib. Kalau perintah yang bukan ada hukum wajib, maka tak boleh terus suami ikat. Saya nak masak ikan tiga rasa, perintah saya, wajib buat. Ha, kita pun confuse ni, betul ke wajib buat ni? Dalil-dalil bang? Ha, ya. Betul ke kena masak ikan tiga rasa ni? Ha. Sebab itu dalam bab ini ada perbincangan ulama dalam perkara harus yang diwajibkan oleh suami. Adakah memang jatuh wajib sebab, dan kalau isteri tak nak buat, adakah isi tu jadi berdosa? Ha. Susah kan nak jawab ni? Saya pernah dah jawab ni jadi isu. Omai ustaz marah, ustazah ni suruh lawan suami dan sebagainya. Kalau nak betul bincang, ada satu kitab yang bincang bab siapa yang perlu masak. Dan saya tak suka pengaruhi isteri balik berhujah, bang ustazah cakap masak tu awak tau. Sebab jika kita tak betul-betul menerima ilmu dengan iman, kita akan gunakan ilmu dengan nafsu untuk mempertahankan apa yang kita buat. Subhanallah. Sebab itu para ulama kata kerja rumah ini mengikut fitrah. Wanita kemahirannya apa, lelaki kebolehan dan kemahirannya apa. Kerja kerah-kerah, berat-berat lelaki, perempuan sekian. Perempuan kemar-kemar lelaki, angkut sampah contohnya lah. Mesti ada pembagian tugas. Kalau kita tengok Nabi SAW, Sayyidatina Aisyah cerita Rasulullah menjahit pakaiannya sendiri. Bukan jahit pakaian koyak, jahit butang ya. Jahit penuh sampai jadi pakaian. Jahit kasut sendiri, daripada kulit jadi kasut. Faham ya? Siapa suami kat sini jahit baju sini? Tak payah tanya suami ustazah, kami pun tak jahit. Saya pun tak pernah jahit. Kita beli je semua kan? Tapi nak kata Rasulullah sampai peringkat tu. Padahal Rasulullah ada isian ramai. Kenapa isi Nabi tak jahitkan pakaian untuk Nabi? Tak jahitkan kasut untuk Nabi? Kenapa Nabi juga yang sama-sama masak uli gandum? Kerana Nabi adalah qudwah hasanah. Nabi nak tunjuk contoh. Suami seharusnya macam mana? Isteri seharusnya macam mana? Suami isteri, bukannya isteri cakap, saya dah tolong awak masak. Bukan tolong. Itu tanggungjawab. Suami pula bukan cakap, saya tolong awak masak. Tak. Itu bukan tolong. Itu tanggungjawab. Tadi istilah isteri tolong suami, suami tolong isteri. Sama-sama sedang menjalankan tanggungjawab. Patutnya awak kan lipat kain hari ni, saya dah tolong awak ni. Jemur kain ke apa ke, itu adalah menjalankan tanggungjawab. Tapi kita orang perempuan, kita akan guna bang minta tolong sikit, tolong kat kain, tolong lipat kain, tolong gosok baju, dan tolong kemas baju dalam almari. Ui, banyak punya tolong. Sampai lipat tolong, daripada jemur, angkat, lipat. Ha. Yelah, itu tanggungjawab bersama bang. Ha, Masya Allah. Okey, muslimin-muslimat. Tadi muslimin, muslimat sekalian. Apabila kita sebut tentang bab perintah harus tapi diwajibkan oleh suami, itu ada pertimbangan syarak. Dan jika isteri enggan melakukan, dia punya dosa tu tak samalah macam suami perintahkan solat. Apa yang wajib, hukum wajib dan hukum haram, lalu suami suruh buat, kalau tak buat, itulah dosa yang sampai peringkat yang dijanjikan diazab dengan neraka, ataupun dikatakan isteri derhaka dan sebagainya. Ni suami lapar tengah malam, suruh isteri bangun-bangun masak, saya lapar, buat Maggi. Isteri dah tertidur dah. Awak ni derhaka. Sekarang akan dinilai isteri derhaka ataupun suami yang nusyus, memerintahkan isteri tanpa ihsan dan sebagainya. Okey. Kalau kita tengok ada kitab yang membahaskan tentang bab hak isteri, antara hak isteri ya, disediakan pembantu rumah. Ha, angkat kepala semua. Yeah. Bahkan ini dibincang bukan ulama-ulama yang tak masyhur ya. Kalau kita tengok perbincangan ulama bab pembantu rumah, ia melibatkan ulama Imam Syafi'i pendapat macam mana, Imam Hanafi macam mana, Imam Maliki. Oh, dibincangkan. Sebab isu ni bukannya hanya sekarang je. Pertama, hak isteri untuk mendapat pembantu rumah sekiranya mampu. Sekiranya tidak mampu, maka suamilah meringankan beban urusan isteri. Dan bagi seorang wanita yang dibesarkan dengan ada pembantu di rumahnya, maka si suami kena berusaha supaya disediakan pembantu, kerana isteri tak biasa buat kerja rumah. Sebab daripada kecil, dia pun membesar ada pembantu kat rumah, mak dia ada pembantu rumah contohnya. Bahkan kewajipan menyediakan makanan dibincangkan juga, siapa yang patut masak, siapa yang siapkan. Bagi isteri yang tak biasa masak daripada kecil, sebab membesar dalam keadaan yang sebegitu, maka suami wajib sediakan makanan sama ada siap ataupun memasak. Namun sekiranya tak mampu, maka lakukanlah secara bersama-sama. Tidak boleh diserahkan sepenuhnya pada wanita ini, kerana wanita ini tidak ada kemahiran memasak. Sebab isu tak pandai masak boleh jadi gaduh, betul tak? Awak ni masak apalah, si goreng je kot, tak apa-apa rasa macam ni. Contohlah kan, saya dulu kahwin tak pandai masak. Siapa macam saya? Ada kan? Tak apalah, tak ngaku tak apa. Air ke? Aduh, tersilap pula cakap air sendiri. Saya macam ni, ayah saya suka sangat masak sampai anak-anak tak kerti masak. Dia punya suka masak tu, pagi masak, petang. Ayah saya pun ada banyak restoran. Dan bukanlah ayah saya yang masak kat restoran, semua chef-chef dia lah. Di Terengganu lah ni, saya lahir-lahir restoran dah ada. Maksudnya restoran yang ada sekarang arwah ayah saya tu dah 40 tahun lebih dah. Sampai pernah ada sampai cawangan yang ke-6 macam tu lah. Kalau fikir 40 tahun lepas nak ada restoran kan, sebab ayah, saya umur 41 kan. Jadi restoran tu dah umur 43 tahun. Boleh bertahan 40 tahun tu kira hebat lah kan. Walaupun arwah yang dah meninggal, restoran masih ada. Muslimat sekalian, Masya Allah. Sebab arwah ayah ni memang minat masak dan suka sangat sediakan makan untuk isteri, untuk anak-anak. Kalau bulan Ramadan tu puas sahur memang sepenuhnya dia. Kita bila nak belajar dengan ayah masak memang susah. Dia kita nak tanya bawang berapa? Oh, memang kenalah kalau tanya-tanya soalan. Sebab dia main campak-campak jadi. Dia buka dapur 4 sekaligus. Papap sini, kan sini, kan sini. Macam chef tu. Dia punya mahir masak tu, sebab tu dapur tu panjang macam tu. Dia masak sekaligus. Jadi kita ni pembantu saja. Sampailah bila nikah, saya nak buat nasi goreng. Google. Konon nak buat inovasi. Saya pun tambahlah. Saya ingat lagi. Saya tambah. Saya rasa, sedap ni kalau tambah ni. Saya tambah apa? Saya tambah nasi goreng, saya tambah ni. Apa tu? 4 sekawan tu. Saya tambah cengkeh, saya tambah apa? Bunga lawang, saya tambah ayah. Ya, 4 sekawan tu. Buah pelaga. Logik tak si goreng? Saya tak tahu lah kenapa. Saya pun sedap. Ini cerita benar ni, saya tak tipu sungguh. Goreng. Lepas tu saya rasa sikit macam sedap kan. Hidan lah dekat suami pengantin baru kan. Senyum-senyum manis. Suami makan tu kan lain dah muka dia. Lepas tu suami cakap, minta maaf saya terpaksa berterus terang, saya tak boleh makan. Minta maaf, bukan tak sedap, tapi saya tak boleh makan. Saya pun teranglah makan dalam jumlah yang banyak. Barulah saya tahu memang tak sedap langsung. Cubalah buat balik ni ya. Memang tak kena si goreng campur rempah 4 beradik tu. Jadi muslimat, tetapi ia tidak menjadi satu bentuk kekurangan. Bukanlah suami kata apa tak pandai masak ni apa sekian-sekian. Mak mertua saya tahu. Sebab lepas saya akad nikah pagi malam tu kan, dia orang suruh masak sup sayur pun saya macam teragak-agak. Teruk benar eh. Sebab lepas tu saya kan belajar sampai ke Mesir apa semua. Jadi kita tak biasa masak. Masa saya kat Mesir pula, kita ada giliran masak. Tapi sebab ahli rumah kata memang tak sedap lah semak masak, dia orang akan gantikan giliran saya. Akhirnya seminggu tu kita duduk ahli bake kan, kita ada giliran masak. Kakak ni kata tak apalah semak akak masak, kau tak satu rumah tak boleh makan. Tapi dah lepas nikah saya pandai masak, alhamdulillah. Sampai sekarang saya pernah jadi catering. Saya boleh masak untuk 500 orang seorang-seorang. Masa dulu Australia saya kerja jadi catering sebab student-student tempah makanan. Maksudnya alhamdulillah pandai masak ya. Tolong percaya. Okey, muslimat, yang kedua taat kepada suami. Yang ketiga apa Nabi sebut? Apabila suami tak ada, dia boleh menjaga maruah dirinya. Sama ada di rumah ataupun luar rumah. Ramai mana wanita hari ni, bila suami pergi kerja, dia pun keluar pegang kawan, dia punya gelak kat kedai makan tak ingat lah. Contohlah ya. Dia jumpa kawan, dia tak ingat dah nak jaga maruah diri sebab suami tak ada bersama. Tapi kalau suami ada, dia sopan dah sikit. Dia jadi wanita solehah sekejap. Tetapi bila dengan kawan dia jadi lain. Bila dengan klien kadang tu sebab nak ambil hati klien dan sebagainya, na'uzubillah, dia tak menjaga maruah dirinya. Kawan-kawan ajak buat joget-joget sikit, dia pun joget lah. Bayangkan ramai mana hari ini isteri joget, anak joget, mak ayah joget, satu keluarga joget. Dan sepanjang joget-joget itu dicatat bagi suami ni, bagi ayah ni, dayus. Dan Nabi sebut ad-dayus la yadkhulul jannah, lelaki dayus tidak masuk syurga. Yang membenarkan ahli keluarga melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas dasar trend. Alah, sekarang benda biasa je ni, tak ada apa, tak menaikkan syahwat pun. Muslimat sekalian, wanita ni memang perhiasan, memang dijadikan indah. Dan syaitan akan mengindahkan wanita ini berganda-ganda bagi pandangan lelaki. Bagi kita perempuan pun kita dah tertarik, sedap mata memandang, cantik, lawa, comel. Tapi bagi lelaki semua comel belaka. Tarikan bukan hanya pada wajah, tarikan pada jalan tu, pada suara tu, pada lunaknya tu, pada body tu, pada semualah. Saya tanya, kalau wanita dah berusia umur 60, umur 50, umur 60 lebih, 70 lebih, indah lagi tak? Indah. Bagi siapa? Lelaki tua jugalah. Betul tak? Bagi lelaki tua, sama-sama dia, dia tengok perempuan seusia dengan dia, lawa lah. Sama-sama tertarik. Lelaki muda mungkin tak tertarik sangat lah. Lelaki tua sama-sama lelaki tua, dia tertarik pada rakan sebaya, umur sebaya tu. Sebab itu maksiat sekarang bukan orang muda je, orang tua pun buat maksiat. Orang tua akan main lagi ni, duduk WhatsApp ni, umur 60-70. Sebab masa dulu tak bercinta dengan suami dulu. Oi, sekarang akan main lagi, share-share gambar, buat filter apa semua, hilang semua kedut. Muslimat sekalian, ada seorang sahabat saya ni, dia cerita, dia kata, "Ustazah, doakanlah mak saya. Mak saya dah memang minta cerai lama dengan ayah. Lepas tu semua duit pencen dia semua dia bagi kepada lelaki yang dia cintai. Duit pencen apa, jual rumah, habis semua. Lepas tu ayah ni dulu masa belum bercerai nak tolong ni, sebab kalau kita faham skema lah, tapi dibuai dengan ayat-ayat cinta. Umur berapa dah? 60 lebih dah pencen. Lepas tu dia kata, "Ustazah, mak saya berubah terus. Mak saya dulu pakai macam Ustazah, pakai jubah, pakai tudung labuh. Lepas tu dia berubah, pakai seluar, pakai ketat, apa semua. Kerana ayat-ayat cinta." Sebab itu orang perempuan memang kalah dengan ayat cinta. Betul tak perempuan? Betul. Kalau orang lelaki, suami kita beri ayat cinta, oh kita satu hari macam dapat suntikan multivitamin apa lah kalau dapat ayat cinta pagi. Faham tak? Kita punya senyum, seronok, energi kita tu. Sebab itu ramai mana isteri-isteri kalah dengan ayat cinta lelaki yang haram. Dia bermesra, dia berhubung. Ui, banyak sangat hari ni. Orang lelaki, ujian dia perempuan lah. Dia bukan pada ayat cinta, pada tubuh badannya, pada suaranya. Seluruh pada batang tubuh wanita itu merupakan tarikan kuat kepada lelaki. Tapi orang perempuan, walaupun lelaki tu rupa tak ada perut ke borai, contoh ya, bukan saya kata perut ke borai, perut borai ke sebenarnya, walaupun tak ada rupa, tapi ada ayat manis, ada duit sikit, orang perempuan boleh kalah. Tapi orang lelaki, orang perempuan tu tak ada duit ke, tak ada apa, tetapi dari segi rupa, paras, suara, semua segi bagi wanita itu adalah fitnah. Sebab itu Nabi SAW bersabda, "Tidak ada fitnah yang lebih berat yang aku tinggalkan kepada kamu, hai pada lelaki, melainkan fitnah daripada wanita." Muslimat sekalian, kita sangat berperanan besar untuk menundukkan mata suami kita, melihat kepada yang halal sahaja. Itu di antara tanggungjawab besar kita, supaya suami kita mampu menundukkan pandangan terhadap yang haram, mengalihkan pandangannya terhadap yang halal. Iaitu siapa? Kita lah. Siapa ada suami kat sini angkat tangan? Ha, jangan tak ngaku. Tinggi sikit, tinggi sikit. Ha, hampir semua ada suami. Mungkin ada yang belum berkahwin, ada yang dah bercerai hidup, ada dah balu suami meninggal. Walau bagaimanapun, kita semua walaupun tak ada suami, hadis untuk suami saja tak. Wajah dia tu dipandang senang dan dipandai jaga maruah dirinya dan dia mentaati orang, dia perlu taat. Kalau tak ada suami, taat pada ibu ayah kan. Jadi muslimat sekalian, antara ujian berat wanita adalah dia nak berhias dan dilihat cantik selain daripada yang halal. Masya Allah. Bila nak keluar, kita bersiap. Bila duduk rumah, lega, tak perlu bersiap. Rumah, kita jadi diri sini. Bila nak, ini saya tak perlu kupas panjang sebab kita faham sangat perkara ni. Bila di luar rumah kita ambil masa tu pilih pakaian terbaik, tudung terbaik. Kalau tudung tu kotor, kita masuk balik tukar. Tapi pakai baju kotor berbau kat rumah tak ada hal. Masya Allah, baju tu koyak dah sampai dekat pinggang dah. Kelawar pun malu tengok. Kelawar pun kan rasa nak memberontak. Tolonglah jangan bagi nama aku pada baju tu. Aku lebih elok lagi daripada baju tu. Tapi tak tahu kenapa baju kelawar. Oh, sebab dia gitu, dia macam kelawar. Tapi kelawar elok ya, tak koyak ya. Kau tengok kelawar, baju kelawar tak ada masalah. Saya pun suka. Sebab apa? Angin mudah keluar masuk kan. Tapi masalah bila baju tu dah koyak, dah sampai dah lusuh. Memang paling lama baju paling lembut, paling selesa. Tapi bila kita keluar rumah, bukan selesa nombor satu. Betul tak? Bukan cantik, maksudnya yang terbaik nombor satu. Bukan selesa. Kalau baju tu tak berapa selesa kita pakai, tapi ramai dah yang tegur. Weh, nampak kurus lah sekarang. Ha, baju tu paling kerap dia pakai. Walaupun baju tu kalau pakai panas sikit macam tak selesa. Sebab penampilan yang dia suka. Kalau baju tu orang tegur, nampak macam comel sikit kau, perempuan berlapik. Comel sikit, nak cakap comel, cabi sikit kan. Itulah kali terakhir dia pakai baju ni. Walaupun selesa tuan-puan sekalian. Sebab itu saya kan dilatih oleh mak saya sendiri. Masa nak kahwin dulu, beberapa hari sebelum nikah, mak saya bawa pergi ke kedai untuk cari baju dalam rumah yang cantik-cantik. Bukan saya sebut seksi, seksi tu perlulah muslimat. Yang cantik, blouse yang cantik. Bukan cari untuk keluar-keluar ni. Mak bagi saya masa tu, baju blouse tu mahal bagi saya. Sampai RM80, RM60, 20 tahun yang lepas. Ada manik-manik. Mak saya, ya cantik. Dan baju tu masih lagi saya ada. Warna biru muda, saya ingat lagi. Mak saya kata pakai elok-elok dalam rumah. Cak pesan penampilan. Dan saya pun daripada kecil memang tengok mak saya masa muda pakai niqab. Mak saya guru sains, guru fizik. Cuma pergi sekolah kena buka kan. Tapi pada umur tertentu mak saya dah tak pakai. Jadi saya ni paling suka pergi main gincu mak saya. Bila mak saya bergincu, kita tengok macam mana mak dari rumah dengan pakai blouse cantik, pakai skirt, pakai maksudnya merapikan diri. Saya pernah main gincu mak saya lupa nak pusing balik kan. Lepas tu tutup patah. Aduh, memang mengerikan. Tapi ada cerita apa yang berlaku, lepas tu saya tak nak ceritalah. Jadi Masya Allah, biar anak kita belajar daripada kita. Belajar yang sepatutnya. Bukan anak kita belajar bila nak keluar, mama nak gincu mama, mama nak blusher mama, mama nak apa lagi? Maskara mama. Bila nak keluar, kalau begini yang berlaku, kita dah beri ajaran yang salah. Tapi kalau anak kita dekat rumah, tiba-tiba datang, Umi nak gincu Umi sikit ni. Dan dia berhias tu dalam rumah. Masa keluar dia tak nak, tapi dia nak main-main melawa-lawa dalam rumah. Kan budak-budak suka main solet-solet kan. Tapi dia tahu sebab dia tengok mama ke umi ke apa lagi mami ke bila kat rumah berhias, bila kat luar pakai paling sederhana. Bukan kata tak boleh bermakeup langsung ya. Sebab kalau baca Jabatan Mufti Bahasa Persekutuan, dia ada detailkan ni. Wanita boleh berpenampilan kemas, dilihat segar, fresh, berkeyakinan diri dengan memakai bedak ke, bahkan soalan dituju kepada Jabatan Mufti adalah gincu, mengikut kadar natural, tidak berlebih-lebihan. Dan kalau kita tengok etika, etika apa kita panggil? Kod etika high class punya orang, contohnya di peringkat apa? Peringkat ni diraja. Okey. Saya pernah baca, saya tengoklah ilmu tu macam mana ya. Ataupun saya tengok YouTube. Kod etika pakaian Queen Elizabeth dan istana-istana ni. Mesti kalau kita tengok sekarang ni Queen apa? Ya. Yang diuji sakit kanser tu. Ialah King Charles, isteri dia Queen Kate Middleton. Oh, tahu kamu. Masya-Allah. Okey, ulama kenal tak dek? Ah, kenal. Saja ya Kate Middleton tu kan. Kalau kita tengok penampilan misi sederhana. Mereka memang ada etika, bahkan mereka tak dibenarkan bersolek berlebihan pada wajah. Suatu kita tak nampak mereka beria pakai maskara ke pemerah. Dan kalau gincu pun sekadar, mereka mesti mengekalkan tukut etika kelas atasan. Maksud saya sampaikan begini sebenarnya, wanita tu memang dah cantik. Bila ditambah sikit, dia dah pun sebenarnya, saya bukan nak suruh bercantik ni. Saya nak bagi tahu, yakinlah pada diri kita, penampilan diri kita, sederhana itulah adalah elegan. Sederhana itulah sebenarnya tahap, ataupun kita panggil less is more, macam tu lah. Masya Allah. Dan kita akan lihat, saya pun kadang-kadang staff kan, Masya Allah, kalau ada yang macam lebih-lebih bersolek, lepas tu dia nak bentang ke apa, saya kata saya tak boleh fokus pada perbentangan awak, saya duk fokus pada gincu awak tu merah sikit dek. Lepas tu awak pakai blusher ke, saya duduk, saya jadi terganggu, saya kata. Kadang ada orang pakai gelang tu berlebihan, saya kata oh masuk kejap lah gelang, saya jadi duduk tengok gelang awak pula. Bukan maksud sebab itu orang-orang profesional dia akan lesskan apa yang boleh memberi gangguan supaya tumpuan diberikan lebih kepada apa yang nak disampaikan. Apa sebenarnya yang perlu difokus. Sebab itu kalau kita wanita, kita terlalu banyak aksesori ni, kita hilang diri kita. Kereta terlalu banyak aksesori, orang tak tahu dah kereta apa tu. Padahalnya kalau yang asal tambah sikit je, itu lagilah nampak menampilkan kereta tu mewah. Kadang kereta mewah terlalu banyak aksesori dah low class dah. Betul tak? Setuju. Perempuan bila terlalu banyak aksesori, dia hilang diri dia. Dia tak ada keyakinan. Dia tak boleh keluar rumah kalau tanpa makeup yang tebal. Dia tak boleh keluar rumah dan dia rasa dengan ada aksesori itulah menaikkan keyakinan diri. Akhirnya dibimbangi, dia hilang jati diri dan hidup dalam kepura-puraan. Subhanallah. Muslimat sekalian, Masya-Allah. Saya nak, sekarang sebenarnya dah habis masa ya. Betul. Sepatutnya 11.45 tapi sebab kita mula agak lambat tadi, Alhamdulillah kita selesaikan majlis maulid. Jadi untuk hujung-hujung ni muslimat, saya nak buka kepada soal jawab. Boleh? Saya rasa sangat bagus sebab muslimat saja ni semua kita buat soal jawab, insya-Allah. Ada nak tanya apa-apa? Okey, silakan puan. Tak apa, puan tak bangun pun tak apa. Tapi dah bangun, Alhamdulillah. Okey. Waalaikumsalam. Okey, ni ada mic. Edarkan. Bolehlah ajar puan kenalkan diri. Daripada mana? Nama saya panggil Kak Ju je. Okey. Gema kan? Sebab ada speaker ke atas. Tak apalah Kak Ju. Suara Kak Ju pun kuat, tak apa. Cuba duduk jauh sikit. Soalan Kak Ju begini ya. Macam yang Ustazah sebut tadi kan, Ustazah kata kita kena redha ya. Kena redha. Sebenarnya bila kita cakap nak tentang redha tu, memang nak cakap tu memang senang. Tapi kita nak apply dalam kehidupan kita tu, dia sangat susah tau. Macam Betul. Saya sendiri sekarang kan, saya sendiri pun nak apply redha tu sangat susah. Macam mana nak cakap ya? Faham. Faham ya? Ya. Sebab kita melalui satu proses pun yang sangat perit ya. Sangat perit. Contoh yang saya bagi mungkin boleh saya bagi contoh seperti itu. Ditipu. Jadi dalam kehidupan yang apa ya, yang lama, sangat lama. Jadi kadang-kadang kita masa kita pendengar ceramah agama macam ni kan, kita boleh redha tau. Tapi kadang-kadang bila kita tiba pada satu masalah yang dia datang semula dalam hidup kita, dalam memori kita, kita jadi tak redha. Jadi ustazah ada tak solusi, ataupun ustazah ada tak cara-cara, ataupun ustazah ada tak langkah-langkah yang boleh kita mendapatkan, bagaimana kita nak capai redha? Terima kasih ya. Sama-sama ya. InsyaAllah. Terima kasih Puan Hajah Perempuan kan. Macam tu lah. Cara mukadimah tu kita dah rasa dah tu. Berat soalan tu kan. Macam tu lah kita kadang dengan suami kan. Nak mula mukadimah tu, kalau tarik nafas tu dah boleh dah. Kalau panjang gitu. Masya Allah. Oh perempuan, keindahannya pada emosinya. Mulakan kau tanya soalan macam tak ada perasaan. Saya nak tanya satu soalan, bagaimana? Gitu. Oh perempuan, tanya soalan pun dengan expression ataupun dengan emosi. Itu keindahan wanita sebenarnya. Okey, muslimat sekalian. Soalan ni kan memang selalulah ditanya. Dan kita semua tahu nak cakap redha senang, nak redha itu payah. Dan antara soalan lain berkaitan dengan redha, bagaimana kita nak tahu kita ni dah redha? Sebab dia kata, saya dah cakap saya redha, saya pun cakap dengan Allah, ya Allah aku redha dengan ujianmu. Tapi kalau Ustazah, bila benda tu datang balik, kita macam sedih balik, kita jadi marah-marah balik. Kita jadi macam, contoh orang sebut nama orang yang tipu kita tu, kau jangan sebut nama dia, geram ni. Padahal sebelum ni dah cakap redha. Tuan-tuan sekalian, redha ataupun memaafkan, tak syarat kita melupakan. Macam mana kita nak lupa benda yang perit dalam hidup kita? Dan memaafkan ke, redha ke, melepaskan ke, bukan syarat untuk kita lupa. Lupa tu saya dah sebut. Bukan syarat sampai kita tak rasa apa-apa. Kalaulah orang letak, kamu nak tahu kamu redha atau tidak, bila kamu ingat kamu tak rasa apa-apa dah? Mustahil. Sebab ia berkaitan dengan perasaan. Sebab itu saya suka memudahkan. Kalau kamu dah sebut kamu redha, insya-Allah kamu dah redha. Tapi Ustazah, saya kalau ingat saya sedih balik, insya-Allah kamu redha. Bersangka baiklah dengan Allah dan kasihanilah diri kamu. Takkan kamu nak syaratkan kalau kamu betul redha, kamu lupa dan kamu tak rasa apa-apa dah. Contoh, hidupnya dulu derita kerana bekas suami. Tiba bertembung dengan bekas suami, tinggal balik apa bekas suami buat. Dulu kena tipu dengan skamer. Bila skamer tu lalu, oh sakit balik. Baru ni ada seorang hamba Allah ni, ibu ni, dia kata Ustazah anak saya kemurungan. Bukan, anak saya kemurungan. Mak saya kemurungan. Saya tanya kenapa? Jomel je. Berdikari betul kan anak Sebab dari tadi dia bawa diri ke sana ke sini. Macam tu lah anak Bila datang ujian dia akan cari mak dia juga. Masya Allah. Betul. Macam tu lah anak kita. Kalau yang sedang jauh, anak nanti bila susah dia akan cari kita juga. Jangan kita cakap oh bila susah cari mak. Tu dia tak apa. Jangan pula kita cakap oh dah susah baru cari mak. Syukurlah. Yang paling kita risau, masa senang pun lupa, masa susah pun lupa. Masya Allah. Sebab kita pun sama, masa senang kita pun tak berapa ingat Allah, bila susah kita baru cari Allah. Begitu juga manusia. So janganlah kita, oh masa susah tak ingat, masa susah baru cari, masa senang tak ingat, masa susah baru cari. Kawan-kawan ke apa ke, bagi saya biasalah. Ramai je kawan saya muncul bila nak minta tolong. Tapi kita tak adalah nak sound adik-beradik ke apa ke. Bukan apa, itu fitrah manusia. Kita dengan Allah pun begitu. Muslimat sekalian, satu amalan untuk supaya kita dapat redha Allah dan kita meredai ujian Allah, iaitu zikir redha. Saya dah ulang pun banyak kali dalam kuliah. Tapi berapa ramai dengan kita yang beramal dengan zikir redha ini. Nabi bersabda, barang siapa yang membaca 3 kali pada waktu pagi dan 3 kali pada waktu petang, kalau lupa petang malam pun tak apa, maka berhak baginya redha Allah di mahsyar kelak. Dijamin baginya redha Allah di mahsyar kelak. Apa zikirnya muslimat? Ikut saya, kita baca 3 kali. Semua orang tahu zikir ni. Cuma pengulangan adalah supaya semakin menusuk ke dalam hati, kefahaman semakin bertambah. Dan mudah-mudahan kita istiqamah dengan zikir ini. Subhanallah. Ini anak siapa? Tak keyakinan diri dia. Oh, dua-dua mak yang sama. Oh, tak apa, tak apa. Dia punya keyakinan memang mantap. Walaupun dia jauh dia mak dia, dia pergi bawa diri, duk cari rezeki ke apa, tak tahulah kan. Lepas tu dia datang, Masya Allah. Anak puan berapa orang? Inilah duanya, Masya Allah, Alhamdulillah. Okey, okey. Baik, sama-sama kita baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabba wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Daku redha Allah Tuhanku, Allah pentadbirku, Allah pemutus urusanku, Allah yang mentakdirkan segalanya, dan segalanya baik, yang datang daripada Allah, dan aku redha Islam agamaku, cara hidupku, cara berpakaianku, cara berhibur, cara mencari rezeki, seluruh apa yang dikerjakan, dan aku redha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi dan Rasulku, ikutanku, kecintaanku, kerinduanku. Amin ya rabbal alamin. Saya detailkan, saya syarah maksud tu. Tapi kalau kita nak tengok, maksud memang luas sangat. Bila kita sebut raditu billahi rabba, daku redha Allah sebagai pentadbirku. Rabba tu kalau ilah sembahan. Allah itu nama Allah. Bila sebut Rabb, maksud pentadbir. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala pujian bagi Allah pentadbir sekalian alam. Jadi bila kita sebut daku redha Allah sebagai pentadbirku, kita redha terhadap segala ketetapan baik dan buruk daripada Allah. Kita redha dengan siapa yang Allah temukan dalam hidup kita. Kita redha terhadap orang yang telah menipu kita. Yang saya sebut tadi, cuma saya tak habis cerita, saya cerita lepas ni. Bila kita sebut kita redha dengan Allah sebagai mentadbir kehidupan kita, kita dah ulang 3 kali pagi, 3 kali petang. Apa yang berlaku pada diri kita selepas itu, insya-Allah kita cepat move on. Kalau kita hadapi sesuatu yang membuatkan kita terduduk, kita kecewa, kita sedih, kita terluka, tak sama, kita dah menjadi orang yang berbeza dah. Cuba amalkan zikir ni 3 kali pagi, 3 kali malam, seminggu. Saya rasa kalau 3 hari pun, kalau kita beramal dengan menghayati, kita dah menjadi orang yang berbeza dah. Kalau orang tanya, Ustazah, orang kecam Ustazah baca macam relax je. Kan saya selalu juga live, orang kecam masa live kan, kutuk-kutuk, kata kau ni penipu, penunggang agama lah, kau ni macam-macam lah. Dan saya baca. Dan ketika live, selain daripada live tu banyak lagi lah. Hei, perempuan macam-macam lah kan. Tapi bukan saya nak kata saya cepat redha ke apa. Zikir ini dibaca daripada maksurat. Betul tak? Ada maksurat, ada zikir ini. Saya zikir ini daripada sekolah menengah lagi. Memang kami wajib baca pagi dan petang. Masuk daripada seawal umur tingkatan 1, saya sekolah Mak Mamadi Lil Banat Kota Baru, Kelantan. Dulu tak faham ni baca, sebab kita hafal lancar dah maksurat ni. Pagi kena baca lepas subuh, petang lepas asar kena baca. Wajib jadi bacaan rutin di asrama. Tak baca lepas maghrib, baca lepas tak baca pasal lepas maghrib. Berapa tahun baca tu? Masa universiti pun jadi bacaan rutin. Sampailah sekarang. Maksudnya, keberkatan amalan tu mungkin Allah tunjukkan kesan sekarang. Bahkan tak perlu dah tempoh yang lama pun. Kita yakin dan kita faham maksud raditu billahi rabba. Daku redha Allah sebagai pentadbirku. Dan daku redha bahawa Islam agamaku. Kita tak jadi memberontak dengan peraturan Allah. Segala perintah Allah, Allah mudahkan untuk kita taat. Sebab kita dah ikrar. Daku redha Islam sebagai agama dan cara hidupku. Din bukan masuk agama je ya. Din juga bermasuk cara hidup. Apa yang berlaku pada kita, Allah akan aturkan cara kita cari rezeki. Kalau sebelum itu bercampur dengan yang haram, tiba-tiba kita rasa macam tak tenang, tak selesa. Kita rasa, bang kita hentikanlah apa yang kita buat ni. Berkat zikir ni. Sebab kita sebut raditu billahi rabba bil islami dina. Islam cara hidupku. Semua cara kita cari rezeki semua. Ada seorang wanita kata, Ustazah, saya dulu kerja mak andam dan kami ada pakej perkahwinan. Saya ada catering sekali dan kami hidup mewah dengan semua tu. Tetapi sampai masa, muda lagi ni pasangan suami isteri ni, kami dihujani dengan perasaan bersalah. Bersalah walaupun hidup mewah, selesa apa, tapi rasa bersalah tu membuatkan kami dah tak bahagia. Allah beri ujian kami suami isteri, Allah beri ujian pada anak-anak. Dia kata, Ustazah, saya mula nak beramal bila nak hijrah, datang perasaan-perasaan ni. Satu hari dia pun jumpa lagi saya. Dia kata, Ustazah, kami dah berhentikan semua dah. Bukan kata salah majlis kahwin jadi kena ini. Cuma dia kata, bila majlis itu bercampur dan kita perlu ikut. Pakaian pengantin nak ketat, dedah aurat, saya kena ikut. Sebab saya sediakan pakej tu. Pengantin nak solek macam mana, saya kena ikut. Pengantin nak buat majlis, ada bercampur joget-joget, nari-nari, saya ikut. Bila pengantin minta lagu sekian-sekian, boleh menaikkan syahwat, lagu memuja-muja manusia, saya kena ikut. Jadi walaupun saya buat bisnes tu legal apa semua, tapi saya rasa saya yang menyumbang. Saya ada saham yang sama. Jika perbuatan itu melibatkan maksiat dan perkara yang Allah murkai, saya memudahkan seseorang membuat sesuatu yang dimurkai oleh Allah. Jadi dia berhentikan, walaupun untung dia banyak, dia boleh hidup mewah, dia berhentikan terus. Saya terus doa semoga Allah beri ganti yang lebih baik, sebab itu sabda Nabi. Barang siapa yang meninggalkan sesuatu yang haram kerana Allah, maka Allah akan menggantikan berganda melalui cara yang halal. Lepas tu dia dapat projek. Dia dapat catering. Catering dengan beberapa catering. Maksudnya Allah gantikan dengan lebih baik dan yang lebih mudah, tapi rezeki berganda. Tak lama lepas tu, daripada catering, dia dah mula buka restoran. Saya jumpa dia sekian lama, saya tak tahu pun restoran tu milik dia. Satu hari saya pergi, saya kata, akak, dia kakak daripada saya. Dia kata, Ustazah, Alhamdulillah. Zikir ini banyak membantu. Sama juga dengan wanita kata, Ustazah, saya dulu susah, saya menafikan bahawa aurat ini wajib ditutup. Tapi satu hari saya beramal dengan zikir ni, sebab saya dengar ceramah Ustazah masa tu saya tengah kebuntuan. Saya tak boleh move on. Saya rasa benci sangat pada orang yang khianat saya tu. Saya baca zikir ni supaya saya boleh melepaskan dengan cepat. Saya nak move on. Saya nak cepat redha. Tapi perubahan pada dirinya adalah akhirnya saya menutup aurat tu, Ustazah. Sebab zikir itu menyatakan kita redha dengan Islam sebagai cara hidup. Kemudian wabi Muhammadin Nabi yang wa rasulah. Bateri habis. Wabi Muhammadin Nabi yang rasulah. Dia bateri dekat sini. Dekat mana? Tak apa, kita sambung. Ni suruh berhenti lah ni. Suruh berhenti Muslimat. Saya nak cerita satu kisah benar. Ini mungkin penutup, dan soalan ni sangat baik kepada kita wanita, sebab ujian berat wanita adalah perasaan, emosi. Dia jaga solat, dia jaga aurat, dia hadir majlis maulid, dia hadir majlis ilmu. Tapi Masya Allah, bukan pasal orang lain, pasal diri sendiri ni. Sukarnya kita nak menjaga emosi perasaan kita. Kita jadi dendam, kita jadi simpan lama, kita jadi pemarah. Kita rasa nak ungkit-ungkit lagi apa suami buat. Contohnya kesalahan besar suami pernah buat, contoh, bukan suami kita ya, sampai peringkat curang mungkin. Lepas tu kejap kita okey, kejap kita panas. Ya Allah, ujian berat bagi wanita. Muslimat sekalian, kisah ni kisah benar. Seorang wanita ketika kecilnya dia menjadi mangsa sumbang mahram daripada ahli keluarga terdekat lah. Bukan sekali dua, bertahun-tahunnya dia jadi mangsa sumbang mahram, bertahun-tahun daripada ahli keluarga terdekat. Masa kecil dia tak tahu itu perbuatan jijik. Masa kecil, ini cerita 20 tahun yang lepas, 30 tahun yang lepas, macam tu lah. Sebab wanita ni dah dewasa pun, dah ada keluarga, dah ada anak-anak. Dia cerita pada saya, masa kecil tak tahu. Lagi zaman tu bukan media sosial, jadi tak tahu perbuatan itu ada perbuatan terkutuk. Jadi bertahun-tahun dia jadi mangsa. Setelah dia mula remaja, dia baru tahu bahawa dia adalah mangsa, dan perbuatan itu ada perbuatan yang menjatuhkan maruah dia, perbuatan yang mengambil kesucian diri dia lah. Dan start dia tahu dan dia faham. Dia depression, kemurungan, dan dia teramat benci kepada si pelaku. Of course lah, sangat benci. Dan dia membesar dan dia menanggung sorang-sorang, dia tak bercerita pada sesiapa. Jadi ahli keluarga tak tahu pun apa yang dia lalui, dan dia terpaksa buat seperti biasa dengan si pelaku. Sepanjang remaja, dia membesar dalam keadaan cubaan membunuh diri, hentuk kepala ke dinding supaya Allah lupakan, dan selalu menyalahkan Allah. Apa dosaku? Aku masih kecil. Kenapa aku, engkau biarkan perkara itu berlaku pada diriku? Kenapa ya Allah engkau tak lindung, kau tak halang, kau tak pelihara? Kenapa ya Allah, masa tu aku kecil, aku belum buat dosa? Kenapa? Dia bertanya dan menanam perasaan benci, dendam kepada lelaki, terutamanya kepada pelaku. Tapi dia terpaksa buat seperti biasa. Dan dia kata dia bawa beban itu sentiasa ke mana-mana, dan dia sentiasa membenci dirinya. Dia anggap dirinya kotor, dia anggap dirinya, dia benci dirinya lah, tuan-puan sekalian. Kemudian Allah berikan dia dengan rahmat Allah. Akhirnya dalam keadaan dia membenci lelaki, anti lelaki, tak suka lelaki, apa semua. Sudah jodoh kan, akhirnya dia bernikah. Dan dia diberikan suami yang sangat baik, suami yang soleh, yang sangat baik. Dan kemudian dikurniakan anak-anak juga yang soleh-solehah. Dan dia diberikan rezeki yang barakah melimpah. Kemudian dia pun berkata, dia kata gini, dia kata Ustazah, dalam proses dia nak heal tu, sebab dia tak meluah pada siapa, tak jumpa pakar apa kita panggil, sekretaris ke, psikiatris. Okay, betul lah tu. Tak jumpa, tak buat rawatan, sebab dia menyimpan sorang-sorang. Dia tak nak cerita kat siapa, sebab yang buatnya ada ahli keluarga terdekat. Dia tak nak pecah belah keluarga, takut, ketakutan. Jadi menanggung seorang diri seumur hidup tu sangat berat. Cuma dia kata satu hari dia sebut pada Allah, ya Allah aku redha, ya Allah aku redha, aku redha ya Allah, takdir yang engkau tetapkan untuk aku waktu kecilku. Dia kata lupa tak boleh, bila ingat balik trauma. Semua tu tak boleh lupa sampai bila-bila. Kadang masih lagi diuji dengan perasaan benci bila nampak ahli keluarga tersebut. Sebab ahli keluarga tu macam buat tak tahu, buat biasa, tak pernah datang minta maaf ke tak. Soalannya dia menganggap dia ni lupa, sebab benda tu berlaku pada umur dia darjah 1, darjah 2, darjah 3. Soalannya mungkin budak-budak dah lupa. Tak, dia kata tak pernah lupa apa yang berlaku, apa situasi yang terjadi. Setiap yang berlaku tergambar dalam fikiran, dia kata. Tapi Ustazah, saya sebut redha yang saya tak tahu saya betul-betul tak redha. Sebab apa? Saya bawa beban, saya benci diri saya bertahun-tahun, berbelas tahun tu. Itu beban lebih berat daripada saya membenci orang tersebut. Dan saya membenci soalannya menyalahkan Allah itu lebih berat beban Ustazah, berbanding saya menyalahkan hamba Allah itu. Lalu dia kata, start daripada saya sebut saya redha, ya Allah, aku redha, ya Allah. Tahu tak macam mana dia boleh disebut redha? Ya Allah, aku redha di atas ujian yang engkau berikan kepadaku, kerana nikmatmu lebih banyak daripada itu. Dia ulang yang itulah tuan-tuan sekalian. Walaupun dia bukan sebut redha je, dan saya maafkan ya Allah hamba Allah itu. Kalau kita dengar cerita ni, bagi kita tak layak dimaafkan, betul ya? Patut report, bawa ke pengadilan. Tak layak nak dimaafkan. Dia kata, Ustazah, saya maafkan untuk diri saya. Betul dia tak layak dimaafkan, tapi saya mengharapkan Allah maafkan saya, sebab saya pun juga banyak dosa. Tuan pasal kesan sumber mahram tu, kesan buruk pada dirinya bukan sedikit. Bukan hanya pada mental, pada fizikal. Dan apa yang telah membuatkan ramai masa sumbang maram, kesan buruk adalah dia menjadi ketagihan, maaf saya sebut, onani. Kerana sedari kecil dia telah dibiasakan dengan situasi hubungan suami isteri tu. Faham kan? Dan bila melakukan perkara tersebut dalam tempoh yang lama, tuan-tuan sekalian, dia akan beri efek kepada kesihatan. Dan dia memang menghadapi masalah kesihatan yang agak berat. Disebabkan dipaksa diri bukan dengan jalan yang fitrah, tapi dengan tangan sendiri untuk melepaskan air mani. Dia akan beri efek untuk jangka masa yang panjang. Jadi tuan-puan, muslimin-muslimat, dia kata, Ustazah, bila saya sebut redha, saya ungkap redha, perubahan hidup berlaku sangat banyak. Dari segi rezeki, Allah temukan dengan suami yang sangat baik. Saya tak sangka, saya rasa macam tak habis ucap syukur. Akhirnya ujian yang berat ditanggung berbelas tahun ataupun puluh tahun semakin mengecil. Sebab itu kalau orang tanya Ustaz macam mana nak redha, besarkan kesyukuran terhadap nikmat Allah yang begitu banyak. Kita diuji dengan sikap suami, besarkan syukur-syukuran walaupun ada sedikit kebaikan suami, syukur bahagian yang sedikit itu. Saya percaya kadang ujian yang sikit, kesyukuran lebih banyak. Betul tak? Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung nikmat Allah, nescaya kamu tak mampu hitung. Tapi untuk hitung ujian, kita sebenarnya boleh hitung. Dalam minggu ni apa yang kita diuji? Boleh hitung sebenarnya. Boleh jadi kalau kita fikir balik, bulan ni apa ujian kita? Kadang satu minggu Allah tak uji pun berat-berat. Satu bulan, ujian Allah kita boleh hitung. Nikmat Allah, cuba hitung nikmat mata saja. Cuba hitung nikmat telinga, hitung nikmat mulut. Hari ni kalau saya cakap, siapa yang boleh bagi mata dia? Ada orang kaya yang mata buta, tapi doktor kata boleh dirawat, dia nak bagi 5 juta. Siapa nak bagi mata? 5 juta, muslimat. Nana, okeylah kita naikkan 10 juta. Okeylah 100 juta. Tak ada. Seluruh dunia dan isi tak boleh dibayar dengan nikmat mata, betul atau tidak? Nikmat telinga, nikmat ni, tapi nikmat ni Allah tak pernah putus bagi. Sebab itu, untuk kita cepat move on, cepat ni, kadang kita down, kita layanlah sekejap. Itu fitrah, sedih, pilu, kecewa. Tetapi bila kita hitung, ya Allah, sebab Allah Subhanahu Wa Taala beri amaran, la in syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur pasti kami akan tambah nikmat. Wala in kafartum inna azabi lasyadid, kalau kamu kufur dengan nikmatku, nantikan azabku amat pedih. Ujian adalah penyeimbang kepada hidup kita, supaya kita tidak lalai dan leka dengan nikmat hidup. Allah berikan ujian tanda sayang, tanda sayang. Dan Allah nak berikan kita pintu redha, lalu kita redha. Kan Nabi SAW bersabda, apabila seseorang itu dicintai oleh Allah, maka Allah berikan kepadanya ujian. Lalu Allah perintahkan malaikat, lalu Allah bertanya, bagaimana keadaan hambaku? Lalu bila malaikat berkata, hambamu redha kepadamu ya Allah, Allah berkata, dia berhak dapat redhaku. Kalau malaikat berkata, dia marah-marah ya Allah, maka Allah berfirman, dia berhak mendapat murkaku. Sebab itu ada hadis kudusi. Nabi SAW bersabda, Allah berfirman, barang siapa yang tidak reda dengan ketetapanku, carilah Tuhan selain daripadaku. Allahu Akbar. Itu sangat menusuk, itu sangat menghiris. Sebab itu kita sebenarnya tidak ada pilihan melainkan belajar untuk reda dengan ketetapan Allah, bukannya nak mentadbir ketetapan Allah. Kalau nak mentadbir, patutnya macam ni, sepatutnya gini, tak patut macam ni. Itu nak tadbir ketetapan Allah. Tapi tugas kita adalah berusaha untuk reda dan ketetapan Allah. Ada orang kena skema beratus ribu, kemurungan. Ustazah, saya kalau duit tu ada, saya sedekah kat Ustazah. Kalau duit tu ada, saya dah settle hutang. Dia kena tipu ratus ribu, murung, depression. Setiap kali nak beli benda-benda semua teringat balik kena scammer RM100,000 tu. Lepas tu saya jawab macam ni, puan, puan tak boleh terus hidup. Kalau puan sebut macam ni lagi, puan kena cepat reda, cepat move on. Puan sebut, ya Allah, aku reda engkau telah mengambil kembali harta yang kau pinjamkan sebentar, walaupun dengan cara yang sangat perit, maka gantikanlah dengan yang lebih baik. Sebagaimana penutup muslimat sekalian, sabda Nabi SAW yang Nabi ajarkan kepada Abu Salamah, Abu Salamah ajarkan kepada Ummu Salamah. Ikut sama-sama ya. Kalau kita hilang sesuatu, hilang kasih sayang ke, hilang harta ke, hilanglah apa pun, bacalah doa ni. Masya Allah. Ha, nanti sekejap nak rakam kan. Subhanallah. Okay, ikut ya sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni, Allahumma ajurni fi musibati, fi musibati wa akhluf li, wa akhluf li khairan minha, khairan minha. Ya Allah, ya Allah, sesungguhnya kami semua darimu, segala-galanya daripadamu, dan kepadamu dikembalikan. Ya Allah, berikanlah ganjaran pahala di atas musibah yang menimpaku, dan gantikanlah dengan yang lebih baik. Amin ya Rabbal Alamin. Amin. Janganlah pula suami tu duduk tidur sebelah, wa khlufi khairan minha, gantikanlah dengan suami yang lain. Ha. Subhanallah, kalau kita diuji dengan suami yang kurang sayang kita, Allah akan berikan ganti kasih sayang yang lebih baik. Boleh jadi daripada adik-beradik, kawan-kawan. Begitu tuan-puan sekalian. Ganti, cara Allah menggantikan tu bukan sebagaimana yang kita nak, tapi sebagaimana yang terbaik untuk kita. Yang kita nak boleh tentu baik, yang Allah beri pasti baik, pasti terbaik. Dan kita tahu Sayyidatina Ummu Salamah selepas kewafatan Abu Salamah dipinang oleh beberapa orang sahabat Nabi yang terkemuka. Saya tak silap, saya ada beberapa sahabat Nabi yang terdekat dengan Nabi itulah, cuma saya tak pasti yang mana. Abu Bakar ke, Umar ke, Sayyidina Osman ke, Sayyidina Ali tak. Tapi Ummu Salamah tolak, baginya suaminya Abu Salamah lebih baik. Akhirnya Ummu Salamah dipinang oleh Rasulullah SAW. Maka kabul doa Ummu Salamah. Dan inilah yang Abu Salamah pesan kepada Ummu Salamah. Bacalah doa ni Ummu Salamah setelah pemergianku. Allah kabulkan. Allah ganti dengan suami yang tidak ternilai, iaitu Rasulullah SAW. Kita Rasulullah pinang Ummu Salamah. Macam nak sambung ceramah pula dah pula. Ummu Salamah jawab, ya Rasulullah, aku ada tiga hal, tiga masalah yang menghalang untuk aku menerima pinanganmu ya Rasulullah. Pertama, umurku sudah tua ya Rasulullah. Kedua, anak-anakku ramai ya Rasulullah. Ketiga, aku ada masalah cemburu ya Rasulullah. Lalu Rasulullah pun menjawab, wahai Ummu Salamah, tentang masalah pertama, kita sama-sama tua. Ha, sweet Nabi. Sama-sama tua. Nabi pun dah tua. Masa tua umur dah 60 lebih. Yang kedua, tentang anakmu adalah anakku jua, Nabi kata. Ha, ibarat macam itulah, anakmu adalah anakku jua. Lepas tu yang ketiga, Nabi kata, aku akan meminta dengan Allah tentang masalah cemburumu. Aku akan berdoa dengan Allah. Masya Allah. Jadi alhamdulillah muslimat sekalian, semoga perkongsian pada hari ini ada 4,000 yang menonton secara live. Barakallah. Yang hadir ada 40,000. Mudah-mudahan termasuk para malaikat ya yang memenuhi. Semoga bermanfaat apa yang dikongsikan. Mohon maaf salah dan silap. InsyaAllah bertemu lagi muslimat. Jadilah kita wanita fitrah yang menjadi satu anugerah. Wanita yang mengikut fitrah dan menjadi anugerah terindah dunia dan juga perhiasan, bukan perhiasan, bidadari di syurga. Semoga kita menjadi perhiasan terindah, bidadari di jannah dan wanita yang salihah. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga kita bukan wanita yang menimbulkan fitnah, yang menyemarakkan fitnah akhir zaman. Dan kitalah isteri yang akan membantu suami menundukkan pandangannya kepada yang haram, kepada kita yang halal. Dengan keindahan diri kita, dengan kelunakan suara kita, dengan kelembutan fitrah yang Allah ciptakan kepada kita. Kembalikan semula kelembutan-kelembutan kita tu untuk menundukkan, bukan menundukkan suami supaya takut pada kita, tetapi menundukkan suami kita daripada yang haram kepada yang halal, iaitu diri kita. InsyaAllah pahalanya sangat besar. Itu adalah jihad yang sangat besar. MasyaAllah. Sekian, mohon maaf sekali dan silap. Aku qawli hadza, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Sama-sama kita beristighfar ya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Alhamdulillah. Aku qawli hadza, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, Allahu akbar. Takbir, Allahu akbar. Wallahu a'lam. Subhanallah muslimat sekalian, saya nak minta izin dalam 5 minit untuk menayangkan satu video dekat situ ya. Okey, boleh ke sudikan diri? Saya faham ada yang bekerja sebab suami dah tunggu, dah tak sabar dah nak jadi isteri solehah kan. InsyaAllah ya, ingat ya, bagi wajah yang manis kalau boleh bertahan sampai malam pun dah terbaik dah. Sebab kadang bertahan wajah manis 2 jam je. Sejam. Subhanallah muslimat, suara macam mana dah test? Kita nak perkenalkan apa yang kami usahakan di perkampungan Al-Hijrah. Jemput ya muslimat untuk lihat sekejap. Silakan Ustaz, boleh mula. Tak apa, saya faham ada urusan-urusan tu. Barakallah. Nak ambil anak sekolah, cucu sekolah. Boleh? Masya Allah. Kejap ya, sound kejap. Sekarang pukul berapa? Pukul 12.30 dah muslimat. Dah masak belum? Tak apa, hari ni beli kat Richiamo je lah. Masya Allah. Terima kasih dapat hadiah. Barakallah. Patut saya bagi adik-adik yang bertanya ni. Okay, buku Cinta Musim Duru. Masya Allah. Dr. Hajah Sa'adiyah Syu'i. Siapa? Doktor. Oh, subhanallah, yang bertanya ni adalah Dr. Hajah Sa'adiyah Syu'i. Orang hebat yang bertanya ni, Masya Allah. Cinta Musim Burung. Ui, Masya Allah, menarik. Saya baca sikit dia dah tadi sebagai tunggu tu. Macam ni. Tak ada. Ada ke dia data doktor? Ada. Masya Allah. Dr. Hajah Sa'adiyah Syu'i. Ini kata-kata doktor Oziah Muhammad Nawi. Oh, banyak kata-kata ni. Isi untuk mereka ada kat mana depan? Oh, dalam page ni. Doktor merupakan doktor perubatan atau doktor PhD falsafah. Sebenarnya dalam bidang? Dalam medical education. Oh, itu Masya Allah. Terima kasih nak nenek-nenek orang ni. dah ada, dah belum lagi, muda lagi bahasa. Ini soalan yang bahaya banyak. Dah ada, dia silap, saya tarik balik. Tarik balik YB, saya tarik balik. Okey, Ustaz dah datang? Okey. Okey, dengar Pak. Sebuah yayasan yang mewujudkan ekosistem lestari dalam bentuk beragama Islam yang terpadu. Yayasan Al-Hijrah menyediakan peluang secara holistik dari sekolah. Siapa yang pernah pergi ke kampung Al-Hijrah? Terima kasih. Ni kembangnya konsep-konsep hala tuju umat agar sentiasa bersiap siaga serta relevan dengan perkembangan. Ini dah siap dah, dah cantik dah, ini masih tak bersiap lagi. Bagi merealisasikan misi dan misi Yayasan Al-Hijrah, maka kami dan juga semua yang bersama dalam perjuangan ini memikul amanah yang berat bagi membina. Pertama, perkampungan Al-Hijrah ataupun dikenali sebagai Hijrah Pilihan. Kedua, ladang ternak umat. Ketiga, ekoturism umat. Yang keempat, Hijrah Islam International School. Hijrah Village dinamakan perkampungan Al-Hijrah bersempena daripada peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW daripada Mekah ke Madinah. Sudut zahir kita lihat adalah satu perpindahan tempat. Namun kita semua fahami falsafah di sebalik perjalanan Nabi SAW. Agama Islam dan umat Islam itu sendiri menjadi lebih kuat dalam membina sebuah ummah komuniti Islam yang ampuh lalu mampu menyebarkan rahmat yang terdapat dalam agama suci ini ke serata alam. Dinamakan perkampungan Al-Hijrah supaya di sini nanti akan terbentuknya sebuah komuniti yang berakhlak mulia, menyuburkan pengajian ilmu, membangunkan ekonomi umat, menjaga kebajikan masyarakat, dan kita membuka peluang kepada semua. Subhanallah. Okey, kita ada peternakan semua ni ada ternak rumah kita. Saya selalu nak kita ikan ni pun kalau bapak datang sekarang dah ada dua kolam ikan besar. Satu kolam ikan boleh dalam 20 ke 30 ribu ikan. Ini pun tempat kita lagi pertanyaan ni. Yang ada lihat ni sebenarnya memang actual lah yang memang dah ada. Sekarang kita buat irigasi. Lembu ni pun lembu kita lagi ladang ternak. Ini memang ladang ternak atas 4 ekar. Kelompok anusia ni muslimat kepada Allah saya. Perkampungan Al-Hijrah ataupun Teru Hijrah, kami memberikan ruang yang penuh, ruang puan untuk wakaf, infak. Ada apa? Bagi kita sikit ya. Kita diamkan saja. Okey. Tuan-tuan, boleh dah berhenti siasa. Muslimat, Masya Allah, saya dah jemput hari Sabtu ni. Hadirlah, hadir beramai-ramai dengan keluarga ke nak taruh mengambaskan. Kita ada kuliah duha perdana bersama dengan yang berbahagia Saya Bersamaha Datuk Mufti Negeri Sembilan. Beliau pelatihan baru dalam awal tahun ni lebih kurang. Beliau merupakan profesor doktor dan tajuk yang kita bicarakan bab akidah, iaitu bila iman dicuriaki, sebab sekali banyak isu-isu yang sesat dan kadang kita pun perlu tahu apakah perkara yang boleh membatalkan akidah kita. Tak apa lagi, tak apa, okey je. Okey, muslimat sekalian, pada hari ini saya ada hajat lah nak mengharapkan daripada puan-puan yang hadir ini, jika sesiapa yang ingin menyumbang dan jadikanlah perkabur hijau ini sebagai tapak ataupun ladang pahala yang kita tanam hari ini, hasilnya kita akan tuai di akhirat. Kerana apa yang kami usahakan adalah jihad fi sabilillah. Allah SWT berfirman berkaitan dengan jihad fi sabilillah, auzubillahi minasyaitanirrajim. Sana ayat tu. Saya tak ingat permulaan depan tu ya. Yunfiquna amwalahum fi sabilillah tu. Permulaan dia. Macam mana permulaan ayat dia? Alladzina. Ya, alladzina yunfiquna amwalahum. Betul lah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Lagi Ustaz? Wa fi kulli sumbulatin mi'ata habbah. Mi'atu habbah. Ustaz ni dia Al-Hafiz, Masya Allah. Tapi dia media rasmi kami. Muslimat sekalian, hanya sedekah fi sabilillah yang Allah sebutkan digandakan sampai 700 kali ganda. Sebab itu pernah kami berpesan, masa saya di Makkah itu ada seorang berkata, Ustazah tekankan kepada umat Islam supaya sedekah fi sabilillah. Bukan kata tak afdal sedekah orang miskin, orang susah, orang lemah, orang yang kelaparan. Itu pun afdal. Tapi tolong lekit harta kita untuk sedekah fi sabilillah. Dan bila kita sebut fi sabilillah dalam firman Allah ini, barang siapa yang menangkapkan harta mereka fi sabilillah akan dilipat ganda, akan umpama seperti sebiji benang yang dicambah 10 dan setiap benang dicambah 100. Maksudnya digandakan sehingga 700 kali ganda. Sedekah jihad fi sabilillah. Dan apakah jihad fi sabilillah? Apa sahaja usaha untuk mempertabatkan agama Allah. Dari pendidikan ke, pertanian ke, peladangan ke, peternakan ke, ekonomi ke. Maksudnya semua itu, bukan hanya kepada majlis ilmu. Anda boleh search, cari apakah itu jihad fi sabilillah, supaya sedekah kita ni dapat sebagaimana dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di atas tanah 42 ekar yang kalian tengok, nanti datang sendiri. Macam tahun lepas kita buat majlis Maulid Akbar, tiap tahun kita buat. Habib Ali datang, Habib Syekh kita dengan jenderami. Bila kita buat majlis Maulid, kehadiran lebih kurang dalam 7,000, 8,000. 2 bulan lepas kita buat pelatihan perdana dengan Ustaz Ibadian Wang bersama dengan saya, dan 15,000 kehadiran. Memang tak muat lah, tapi pusat Islam yang tadi tu dah siap. Cuma jika ada sesiapa, subhanallah, yang ingin mendapat kepastian, keyakinan nak menyumbang, mungkin kita tak bawa tabung ke apa, ada tabung tadi? Oh, ada tabung di belakang, Masya Allah. Dan boleh ambil nombor telefon, ada kita edarkan ke flyers? Ada. Flyers, mungkin ada yang nak sumbang, misalnya saya nak sumbang 500 ribu. Masya Allah. Kalau matung ibu siap satu bangunan yang kita akan bangunkan rumah-rumah kebajikan tu. Kan rumah asnaf, fakir miskin, rumah anak yatim, rumah gelandangan, rumah ibu tunggal, ayah tunggal. Maksudnya mereka yang memerlukan. Sebab kita ada ramai asnaf di bawah NGO Sabah Amerika. Jadi insyaAllah mungkin ada pertubuhan ke siapa-siapa yang mewakili pihak mana-mana. Nak saya pergi bentang pun saya boleh. Sebab sekarang ni sangat sukar nak mencari sumbangan setelah banyak isu yang berlaku. Ramai orang datang menyumbang. Kami nak menyiapkan satu-satu tu pusat Islam. Nak siapkan ekor pun sangat sukar, nak siapkan kapek pun sangat sukar. Apabila orang mula dah kurang percaya kepada sumbangan-sumbangan seperti ini. Saya anggap ini ujian dan cabaran umat Islam hari ini nak terus bersedekah fi sabilillah. Ramai yang kata, kalau macam ni sedekah pada orang miskin je lah sedekah ni. Sedangkan dalam Islam ini mula berkembang dan kukuh mengukuh hasil daripada wakaf dan infak umat Islam pada zaman Nabi kepada Rasul kepada jihad fi sabilillah. Sekarang umat Islam mula tak nak bersedekah jihad fi sabilillah sebab apa? Ada beberapa pihak yang telah menimbulkan keraguan dan memang benar kumpulan-kumpulan tersebut ada, tapi kita berhati-hati supaya tidak menjatuhkan hukum sebelum orang dijatuhkan hukum. Wallahualam, terima kasih. Boleh singgah kat bawah di jualan eh? Ada jualan daripada galeri kat bawah, ha? Sila dah habiskan, insyaAllah. Wallahu a'lam, kembali pada MC.